Ha, makcik ni juga menerima tempahan. Encik Ian, frozen pun ada Encik Ian? Ada. Ha, kalau nak order, nombor telefon cik? 017 280 4636. Eh, kau masuk Reno tu ke ni? Dekat Facebook ada, dekat YouTube ada. Macam tadi lah, nombor tadi lah. Nak order, Roger. Nak order tak apa? Frozen ada, sedap pun ada. Kan cik bakar kan? Kan? Frozen. Jadi, kau boleh jawab sekali ni, cik Warren. Alright.